Puteri Zarif tadi. Yelah, okay. Intan, thanks a lot sebab bagi motivasi dalam hidup kita. Saya terinspirasi dari Intan. Oh, so sweet. You terinspirasi tak dengan I? Tengok, orang semua terinspirasi dengan I. You terinspirasi tak dengan I? Ha, Puteri Zarif? Tak. Tak lah, tak. Kurus ya muka Puteri Zarif. Eh, I pun nak kalau boleh nak kurus lagi, okay? Gila, you ingat senang nak dapat runcing? Orang cucuk-cucuk nak runcing betul, tau. Betul. Saya jumpa dengan konsert Kai Bah. Kai. Kai Bahal, kan? Mm-mm. Kan? Dia sakit ke? Tak sakit, sihat. Kalau sakit, dah terlantar dekat hospital lah, sis. Apa? Asal orang kurus je sakit. Asal kurus je sakit. Oh, kurus sakit, gemuk sakit. Aku tak faham lah manusia. Kita lawa dia tak payah cucuk. Oh, betul. Tak payah. Jangan cucuk. Tak payah. Tengoklah macam mana. Kalau sakit, kau dah penakut. Jarum. Isukkan jarum gila. Takut gila. Tak payahlah. Puteri bagi tips kurus. I akan bagi senang je tips yang lagi senang je lagi tips je. Senang je tips dia. Tips dia apa? Bercampur dengan orang-orang toxic. So you akan so you akan kurus dengan masa yang sangat singkat. Okay? Bodoh. Betul lah gila. Intan ni. Ya. Yeah. You try sebulan. You campur dengan orang-orang yang suka memeningkan kepala you yang toxic. Confirm tak sampai sebulan kau kurus. Runcing terus tak payah cucuk. Intan kalau tidur berdengkur tak? Takkahlah tak. Tak dengkur. Eh, tak dengkur. Tak dengkur. Okay, kasih baik. Tak dengkur. Tapi kita manusia bukan je vampire. Berdengkur tu normal lah tu. Ada masalah peribadi, cepat kurus badan. Boleh dimasukkan dalam tips-tips nak menguruskan badan. Pengurus pun boleh juga. Boleh. Your cat tertinggal. Saya suka tengok awak belakang. Intan, boleh tahu tinggi berapa? Tak payahlah, aib. Tak payah, aib. Tapi, kalau you aib pun. tips kaya. Ada orang tanya tips kaya. Cuba you, itu you kena tanya dia. Tips tanya kaya. You lah. You usahawan yang berjaya. Tak adalah. Takkahlah 140. Tu buka, itu namanya menghina eh. Takkahlah 140 cm. Itu kerdil nama dia. Itu nama. 155. Boleh diterima. Satu pak kosong tu tak lah. Bawa 10 kali je ni duduk tanya tak kawan dengan Fazura ke. Tak kawan dengan Fazura. Tak ada, kita tak ada gaduh-gaduh. Kita tak ada apa. Kawan-kawan semua. Apa korang ni? Tak berjumpa tak sangat ni. Tanya ni, ya Allah. Tak berkawan. Cengkongnya. Pendek pun comel tak apa. Biarlah cakap pendek pun. Ada advice untuk break up. Ada advice untuk break up tak? Nak break up ke tak nak break up? Ke dah break up? Dah break up lah tu. Ada tak advice? Apa advice aku nak bagi untuk orang break up cinta ni? Move on, cari yang baru. Settle betul? Move on je, cari yang baru. Tak payah nak sedih-sedih. Tak payah nak nangis-nangis. Bercinta-bercinta ni. Bercinta. Kalau putus, cari je lain. Sudah lama. Okay. Hidup ni keras, Dik. Ya, yes. Hidup ni keras. Tips rambut lebat. Nanti kita akan share, okay? Shampoo you lah. Okay. So. Puteri Zarif nampak kurus sangat lah. Apalah. Aku ya baca Allah. Juga. How you kenal your husband? Yang lepas mengatui siang malam ku depan. Kenapa orang cakap you kurus sangat? Bagi I sama je. Sebab mungkin saya jumpa you selalu hari-hari. Tapi tak ada kurus pun. Puteri kurusnya rapat lesen. Cantik je. Nanti kurangkan rambut gugur. InsyaAllah. Shampoo. Rambut dah minta shampoo Dico lah. Ya, tahu. Ada ramai yang dah pre-order. Tapi kita akan postkan bulan ni juga. Dua-dua ni dah menikah ke? Dah lah awak. Okay. Okay. Ya Allah. Aku dah penat tau nak tanya puteri kurus kenapa. Lagi sekali. Siapa tanya soalan kurus? Aku doa agar korang gemuk. Aku sumpah korang jadi gemuk. Jangan nanya lagi dah. Kurus. Cengkok. Cakap lagi sekali, aku sumpah korang jadi gemuk. Tak, masalah dia. I rasa. Mesti dia kata you gemuk. Tak, sekarang korang nak cakap aku bulat ke apa kat sebelah ni? Dia nak cakap aku bulat gemuk apa ni? Lagi sekali korang tanya. Korang aku sumpah jadi gemuk. Jangan macam-macam. Kalah. Aduh. Geram pula kita. Kenapa cengkung, kenapa kurus. Bulat goteh. Favorite diamond. Dia macam cute. Kelakar. Macam budak-budak sekolah. Memang dia macam budak sekolah. Tapi dia makcik sebenarnya. Korang kena tahu dia sebenarnya makcik. Makcik dia pun. Makcik kepo. Okay guys. Macam mana maintain gigi putih? Minum kopi tu jangan minum minum togak. Minum pakai straw. Betul lah. Sedap lah.
pakai straw lah sedap. Minum dengan cawan. Cukup macam tu. Guru susah gemuk pasal tu lah. Betul lah. Tak faham lah kita. Tak faham lah. Kurus susah. Kalau apa? Gemuk pun susah. Kalau kalau kurus, tak laku lah produk slimming aku. Okay. Okay, kita sambung. Boleh tidur rumah Intan ke? Tak kalah. Rumah kita sebelah-sebelah juga. Dekat-dekat je rumah kita. Okay. Okay, kita sambung avocado bar. Kalau korang tengok, ini avocado bar. Dia ada fungsi untuk memutihkan. Yang paling penting memutihkan. Hari tu saya pergi Dubai 2 minggu. Kulit saya terbakar teruk. Sebab dekat Dubai dia punya panas lain macam weh. Dia memang terus burn. Burn yang burn terus. Yang memang dia tak kering, ada, kering, kering tak ada bagi, tak ada maaf bagimu. Dia tak bagi peluang. Tak ada. Dia memang terus macam tu, faham tak? So, nasib baik ada ni. Kalau korang perasan, hari tu I live dekat Dubai pun memang I pakai ni. Husband I pun pakai sekali. Dia pun sekali. Sebab tu habis. Weh, sental weh. Sental. Sental. Dah lah wangi. Kalau korang tahu, wangi. Nak tahu tak, dekat I punya sini, I pakai lengan pendek. House riding. So, sini memang terbakar habis tau, gelap. So, I ambil, I sapu sekarang mengelupas. Dia tengah nak tukar kulit baru. Dia tengah macam nak tukar. Tapi I malu lah nak tunjuk. Macam ular kat rumah aku. Bodoh. Tengah saling kulit. Ular? Ada ular kat rumah? Ya. Yeah. Snake? Ada. Ryan punya? Ryan. Ya Allah, rumah macam-macam ada. Okay, kulit sensitif sesuai tak? Sesuai sangat. Yes. Saya malu nak tunjuk. Tak naklah tunjuk, malu lah. Nanti kau korang record. Dia kat sini. Sini okey dah. Ni bahagian sini, dia terkopek. Dia ada dua color. Putih dengan yang gelap tu. Okay. So, kejap. Okay, cara go. Nak guna dia, kalau korang nak jimat, bagi I potong 4. Tapi macam I suka tak payah potong. Ni. Potong 4, jimat sangat. Jimat sangat tu? Bau dia sedap gila. Okay, siapa yang kulit breakout, yang ada eczema boleh. Eczema boleh sangat. Sebab dia natural. Dia avocado. Betul. Avocado. Dia tak ada, kita tak ada bahan chemical kan. Tak betul, ada mercury. Tak ada, yes. Tak ada bahan chemical terlarang. Memang, apa yang best, dia bagi instant result. Pakai terus lembut kulit. Ni tak main-main eh. Bukan saya cakap. Memang terus lembut. Lembut sangat-sangat. Aku so result korang, dia adalah instant. Yes, instant. Banyak breaker. Yes. Betul. Siapa yang rasa kulit dia menggerutu tu, asilalah pakai. Jerawat boleh pakai ke? Ya Allah. Yes. Memang boleh sangat-sangat. Sebab contohnya Putri tengah pi mari. Tengah okay. So yang ni jerawat ni, ya Allah, sebesar tidak. Yes. So I sapu cuci betul-betul. Pap. Terover sikit lah. Terover sikit. Biar lama sikit dekat bahagian jerawat tu. So memang dia akan kering. Yes. Dengan lajunya. Okay. Lepas tu, okay, kalau korang nak jimat, potong 2 atau 4 lah kan. I potong 2 sebab. Tapi ada orang potong 4. Lagi jimat. So I potong 2. Sebab satu dia muka, dah satu badan. Sebab dia dah banyak buih tau. Dia banyak buih. Dia buat pep sikit. Jalan I tunjuk jap. Jom. I tunjuk jap. Dekat sini je lah. Dekat sini je. Jom. Wah, aku tukar pegang. Tak boleh lebih daripada sini. Nanti kan habis terus. Tak ada line. Sini, korang like tak? Sekejap eh. Nampak tak? Okay, sini sikit. Susah lah cameraman saya. Sini. Oi, dah lah minta tolong. Minta tolong. Okay. Dah. Keringkan okay, tak? Okay, dia takkan keringkan kulit langsung. Dia akan bagi instant result. Ya Allah, lepas cuci biasanya. Terus soft. Biasanya kan kalau kita cuci muka, puji ke main. Tapi puji, betul. Kau. Try. Kan, okay. Tolong. Letak sikit. Sekejap, basahkan muka dulu. Sini wujud ya. Nampak tak? Nampak. Guys, aku. Bukan untuk muka je, satu badan sekali. Okay, ni ada basahkan tadi. Nampak tak tu? Sapu, macam ni. Nampak tak? Tak payahlah nak join, invite join lah. Dia try ke? Okay. Nampak eh? Buih dia banyak gila. Oh, ya Allah! Okay, dah cukup. Jimat. Nak suka banyak buih. Geram kan? Dia best. Tak apa. Ada fragrance tak? Yes. Dia punya fragrance avocado. And sangat-sangat wangi. Sedapnya. Ya Allah, dia akan syok. Dan dia akan bagi korang instant result, which is kulit korang akan terus pinkish. Dia akan berasa bersih gila. And instant whitening. Yes. Tengok eh. Instant whitening eh, korang tengok eh. Putih terus. Murah ni entah 29. Ya. Marah. Ya. Guna memang untuk dari muka sampailah ke seluruh badan. Seluruh badan. Celah-celah korang tu. Hitam tu. Ya ketiak-ketiak. Ni aku nak beritahu. Geram kadang. Yang bergerak-gerak kat leher tu. Kelakarlah dia ni. Yang ketiak-ketiak. Yang apa ni? Apa ni nama dia? Korang punya leher yang berkerak-kerak. Hitam tu ni. Sental. Confirm hilang segala daki-daki ya. Ya betul. Pelipat-pelipat. Aku tak ada buat tripod lain eh. Satu je. Yang pelipat-pelipat. Ada lagi satu. Nak buat apa? Tripod lagi satu. Apa? Sampai. Okay.
Eh, jangan sebut, tak boleh. Nanti kena kasi tahu. Sebut nama lain. Okey. Bubuna. Hilang dosa. Ya, hilang dosa. Hilanglah. Hati-hati korang yang busuk hitam tu pun boleh. Cuci. Terus putih. Terus putih. Kalau rasa tak boleh hilang juga hati korang yang hitam tu, ni, rebus lepas tu minum air dia. Confirm putih. Dah, okay, dah macam mana nak beli? Macam mana nak beli? Macam mana nak beli? Tu tekan beg kuning. Mana beg kuning? Ada. Atas, atas, atas. Tak, bawah, bawah, bawah. Haa, ni, sental. Ni dekat siku, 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 siku tu sental, sental. Tak ketiak boleh? Boleh. Ketiak. Segala pelipat. Kenapa marah-marah ni? Kita main-main je lah. Mana marah? You tak tengok I marah lagi. Kalau marah, haa, masuk bawah meja you. Okay. Main-main je lah. Nampak? Bulu kuning dekat muka tak boleh pakai dia, boleh pakai dekat muka sangat mangan. Dia halus betul tangan. Ha ah. Halus. Tapi kalau lempang orang ni. Oh, kuat ke lempang orang? Pam. Okey. Tak apa, orang nak mandi. Tak kan sebelah tu macam tiba je tak ada function nak juga nampak muka si ai tak sempit nak buat kerja. Tiba. Dah aku punya produknya. I punya produk mesti lah I datang. Tak apa lah dua-dua nak cakap. Takkan lah dua-dua nak ni. I makan lah juga. Kita take turn lah. Take turn lah. Dia kata aku menyempit. Tiba. Tiba Hana. Sekarang tak menyempit lah. Pucuk lah. Okay guys. Nampak tak? Ya Allah, sejak bila. Okay, kulit I tadi nampak macam sangat lesu ya. Macam nampak macam kelam je kan. Sekarang ni tengok dia dah naik seri balik. Tengok. Pakai di muka tu apa? Ni, itu kau tu jatuh ke? Eh, jangan mati. Nak mati jatuh. Ni hidung tu nak butel tu awak. Awak butel ke? Jangan jatuh weh. Jangan tu nak mati tu dah punya kalau jatuh hidung dek. Jangan sebut buka-buka dek kat sini dek. Kau kena ni dek. Kena awak lah. Tak kena kilat tu tiba. Kena pacar kilat sekarang. Kau nak tahu apa kita lock dalam kita show. Okey, korang kena try sabun ni. Nampak eh? Okey. Ini selepas cuci, I nak close up sikit. Kejap. Tengok eh. Bersih gila. Bersih gila-gila. Dia terus putihkan dengan instant. Nampak fresh, kulit korang terus soft. Tak ada kering langsung. Selalunya kalau sabun, sabun muka yang ada buih, dia akan mengeringkan kulit korang dan juga dia akan memedihkan kulit korang. Tapi this one, dia sangat light dan sangat soft. Because ianya diperbuat daripada avocado. So avocado, dia boleh melembutkan kulit korang. Alright? So, korang tengok ni. Dan juga dia bagi korang punya kulit putih-putih pinkish. Dia bukan putih yang putih mayat tu, tak. Dia balance. Siapa yang breakout tu, kulit banyak jerawat, ada eczema dan sebagainya, silalah guna. Tangan korang yang gelap-gelap, yang siku gelap, leher pelipat-pelipat tu semua gelap, silalah guna. Makcik bebek. Korang jangan degil lah, jaga. Jaga kulit korang. Nampak? Licin dahi. Licin pipi. Pipi licin, ya. Brunei ada ejen tak? Ada. Okey. Sekarang ni jom kita try avocado body yogurt pula. Kita akan try avocado body yogurt. Okay. Sekejap eh. Testimonial. Okey. Prefer dalam tube atau dalam botol. Guys, ini sabun buku. Sabun buku seumur hidup saya lah. Tak pernah lagi jumpa dalam yang dijadikan dalam tube ataupun botol. Memang sabun buku, dia punya kejadian memang begitu. Tak ada dalam tube ataupun botol. Memang sabun buku, dia punya kejadian memang begitu. Tak ada dalam tube dan botol. So, kita beli bekas sendiri. Potong, letak dalam bekas. Kita akan bagi free gift ni. First 50. Okay, masuk. First 50 masuk yang ini. Beli. Tekan beg kuning sekarang. Kenapa tak buat dalam botol? Ini sabun buku. Okey, korang kena faham perbezaan sabun buku dan juga liquid. Sabun buku ni, dia lebih function. Dia punya texture lebih best daripada kalau kita bezakan dengan cleanser-cleanser dalam tube dan sebagainya. Kalau korang tengok mak-mak kita, nenek-nenek kita zaman dulu, diorang suka sabun-sabun buku. Sebab sabun buku ni lebih puas. Texturenya lebih soft. Texturenya lebih best lah. Okay, so that's why kita keluarkan dalam bentuk buku. Alright, so kita akan bagi free gift ini. Ini adalah bekas dia. Korang tak boleh nak cakap hygiene ke tak hygiene ke. Sebab ini memang kejadian sabun buku. Tak boleh dalam botol lah apa. Tapi kita akan bagi bekas. Korang potong siap-siap. Lepas tu masukkan dalam ni. Okay? Masukkan dalam ni. Ni, lepas tu tutup. Senang. Terus, bawa. Alright? Okay. Buku ni kita sental. Ya, kalau gel kita malas. Lepas tu tekstur dia kurang memuaskan. Kalau macam sabun buku ni memang untuk memutihkan, korang boleh sental terus. Ambil sental terus-terus-terus sental. Dah tak payah. Kalau gel tu dia a bit susah. Okay? So, siapa yang tanya kenapa tak buat dalam botol dalam tube, inilah sebabnya. Okay?
korang tak kena direct matahari pun korang boleh terbakar tau. Kadang-kadang korang nampak macam bila kulit korang nak start gelap, dia akan merah-merah dulu. Itu kena start jaga. Jangan bagi dia dah gelap. Sabun buku lebih padat. Betul, yes. Betul. Betul, sebab itulah. Okay, lepas tu untuk pori-pori terbuka boleh guna ke? Oh, sangat-sangat bagus. I think pori-pori tu kita boleh tengok dia punya result less than a week. Yes. Dalam sebelum seminggu cuci dengan konsisten, korang akan nampak pori-pori tu akan pam hilang. Macam saja. I kan, I selalu jerawat tumbuh dekat bawah ni tau. Si dagu. Aku memang aku sama. I tak tahu kenapa. Rasa, no, because hormone. Tapi apa masalah hormon anda? I tidak tahu lah hormon kita ni, wak. Kita pun tak tahu lah hormon kita ni. Awak biasalah. Apa? Hormon apa? Hormon-hormon bau berkahwin. Logik. Okey. Ada orang cakap hormon bau berkahwin ni gatal. Betul lagi lah. Orang nak kahwin ni hormon gatal. Okay, selalu kau cakap gatal nak kahwin. Gatal nak kahwin. So gatal lah. Betul lah. Bila hormon gatal, keluarlah jerawat. Dan you know what? Ini testimoni daripada I sendiri tau, feedback daripada I. Bila hormon gatal keluar jerawat. So bila pakai ni, malam I cuci, I sental dekat situ, esok terus kecut jerawat I. Kecut terus. Serius. Ya, betul. Ya Allah, yang ni besar dia. Kecut, masya-Allah. Ya? I ni punya lah risau. Waktu dia nak keluar tu. Beli guys, beli. Dan payment, jom kita sebut nama dia. Kila, hi Kila. Thank you so much. Okay, so sekarang okay, untuk 50 yang pertama sahaja akan dapat casing ni. Casing Comel. Papam. Senang. So nak travel senang, nak simpan dekat rumah senang. Betul. Tapi kita hanya ada 50 sahaja. Siapalah yang bertuah itu. Betul. So cepat-cepat tekan beg kuning. Yeah. And then purchase. Jeragat. Ish. Oh, jeragat oh memang. Oh my god, jeragat memang hilang. Hilang. Dark spot tu. Hilang. Tak perlu potong. Perlu. It depends pada you guys. Kalau tak nak potong pun tak apa juga. Nak jimat, tapi potong. Kalau nak jimat, potong. Kalau macam putri potong dua. Satu khas untuk muka. Satu khas untuk badan. Yes. So yang badan tu ada tak dekat tempat shower. Yang muka tu ada tak dekat sinki. Betul. Kamu potong berapa ya? Saya potong 4. Oh, rekod kamu. Tak, sebab laki aku pun guna sekali. Oh, okay. So, I kena potong 4. So, I kena simpan-simpan lah. Biasalah kita kena lah kedekut sikit. Nanti cepat habis. Ya, tapi ya pun harga RM29. Tak, tapi masa ini sabun dia tebal. Untuk sesiapa yang you guys okay, kena faham sebab sabun muka ni adalah kita kena maintain, kita kena pakai hari-hari. Benda ni daily. Kita bukan pakai sehari sekali. Kita pakai satu hari 3 kali. So I nak ajar benda-benda yang korang kena maintenance untuk bulan-bulan. Korang kena try untuk jimat selagi yang korang boleh. I dah beli, memang tebal. Tengok ada orang cakap. Betul. So kalau korang rasa benda ni daily use, korang nak jimat, macam mana nak maintain ni tiap bulan, walaupun harga dia RM29 memang murah, tapi dan beli. Thank you. Yes. Thank you. Siapa tu nama dia? Liza. Lila, Lila lah. Lila Zain. Thank you Lila Zain. Adik beradik ni Mahir Zain. Tiba. Dan payment Roses. Roses. Thank you Roses. Tak tengok sabunnya dalam ni. Ha ni sabunnya. Oi, basah. Basah. Tu tisu. Ini ya. Okay, so kita bergerak kepada ini yang paling tak perlu best. Pakai cleanser dah ke? No, ini cleanser. This is cleanser. This is special wash. Dan payment, thank you Family D. Thank you Family D. Okay, kita sambung. Okay. Body yogurt. Yang you kerja nak kerja apa ni? Tak tahu saja, saya saja. Tengah ada tenaga. Banyak bertenaga ya. Banyak betul bertenaga. Tengah ada tenaga. You all dah beli. Kejap-kejap siapa dan tadi? Dan payment. S kontong-tontong. Thank you Ani. Dan payment. S7 rosa. Intan, husband you komen dan beli 5 sabun. You kena beli. Tata dia rembak aku punya. Confirm. Tak ada mananya. Dan payment. Wah. Acak-acak. Kelakar dia. Tiba dah payment. Dia pun nak kita sebut nama. Ada benda lah atas kepala aku. Rasa ada benda. Apa? Ada love. Comel. Oh, okay. Lagi siapa? Siapa lagi? Okay, sabarlah. Nak terangkan ni. Body yogurt. Okay, body yogurt ni kalau you nak tahu. I sapu kat muka sekali. Sebab best gila. You malam, you sapu kat muka. Buat macam sleeping mask. Esok muka you glowing gila. Dan payment sis, thank you Zah. Zah, thank you Zah. Sebutlah Zah, dia nak beli. Thank you Zah. I dapat RM26 je. RM26 apa? RM26. Wow, baik. Maybe dapat voucher. Weh, untung dapat voucher. Weh, untung beli dekat TikTok. Beli kat TikTok. TikTok is the best. Jangan buat kursus gigi dah. Betul. Acap. Sekejap. Cuma lah Biji tak tahu bagi Ricky. Dia terkejut. Dia memang ni sikit. Oh dia? Mana dah cakap lah. Mana aku tak aku. Dia memang ni sikit. Buta IT? Sikit lah. Tak apa tu? I dapat RM26. Give lah. Give lah gila. Lepas tu kenapa? Dan beli dapat RM26. Thank you Pablo. Untung.
Okay. Adul. Tak payah double cleanse. Tak payah. Ini korang sekali sekali cuci je memang dia akan segala kuman-kuman, cavity, bakteria, virus semua hilang, tercabut, tertanggal. Sebab tu saya cakap tadi siapa yang hati dia busuk-busuk tu boleh cuci sekali. Yang hitam-hitam tu semua terus putih. Lusuh terus kala dia. Kalau tak kalau tak boleh juga rebus minum. Ya, aku tak faham lah. Eh, ada host tak? You boleh jadi host lah. Tak nak. Kau boleh jadi host lah. Tak boleh. Nanti semua orang jadi host lah. Jangan sumpah lah. Tak boleh. Ikut skrip lah. Tapi popet memang boleh jadi host. Tanpa henti dia bercakap. I tak boleh selit langsung. Okay. Kau tak boleh selit cakap. Okay, cakap. Sekarang ni, okay. I buat. You cakap. Silakan. Saya tak. Okay. I sapu. You cakap. I sebut lah. Okay. Cleanser bila. Ambil. Cakap. Cepatlah UUVO I ni. Dan payment. Saya dapat RM20. Woo! Thank you, Ila. Okay. Kenapa macam ada yang dapat lagi murah tahu. Tu? Okay. Okay, body yogurt tu kena basuh ke lepas pakai? Tak perlu. Cuba di and, apa yang best tentang body yogurt ni, dia adalah fast absorb. Maksudnya kadang-kadang kita pakai lotion kan, punyalah berpuluh-puluh kali lekit, sapu. Kan? Tak, berpuluh-puluh kali sapu. Barulah dia absorb dekat kulit kita. Ya Allah, smooth. Yang ni macam, ya Allah, sekejap je. Pap. Tak letak. Boleh minum tak, Acap? Jangan, Mek sini, Mek. Bagi minum. Mana, Acap? Boleh makan. Saya ada yogurt untuk makan. Tapi yang ni rasa macam nak makan. Sedapnya, okey. Tapi, Masya Allah. Siapa nak tahu skin hack, I bagi korang macam I punya rutin, eh. Pakai body yogurt ni. Body yogurt ni bukan boleh kat badan je, kat muka pun boleh. Ni ramai yang tak tahu, eh. Ini I buat selalu. Dan order. Thank you, Ina. Dan beli. Thank you, Ara Fudi. Thank you semua. Thank you. Korang ni memang terbaik lah. Bagus lah korang ni. Okay. Lepas tu, okay, sambung. Apa yang korang perlu buat sebelum tidur, letak banyak-banyak dekat muka. Esok pagi-pagi kulit korang akan glowing. Dan order pemata hati. Thank you pemata hati. Okay, macam ni, eh. Dia boleh dijadikan as a moisturizer. Sebelum makeup boleh pakai, sebelum tidur, sapu je. Memang esok pagi glowing terus. Kulit korang yang pedih-pedih tu semua pakai. Ya, yeah, glowing terus. Macam pau kan? Taklah. Weh, dah macam pau dah. Tak ada pau lah. Masalahnya dia, ni, selicin tidak. Ucik lah aku tengok kau. Nampak? Kenapa kurus saya, Audrey? Kurus sebab layan orang macam you lah. Eh, orang nak kurus? Dia je kot nak gemuk. Laki aku hari-hari jogging tau. Betul lah tu. Dan add to cart. Thank you. Body yogurt best gila. Thank you. Siapa yang dah try mesti dia tahu betapa clearnya skin intern. Betul. In real life I duduk sebelah dia ni pun memang clear. Membuatkan aku sendiri pun stres tengok kau punya kulit. Tak, tips dia senang je. Bersih muka dia. Serius, bersih gila. Betul. Muka dia. I ajar ramai yang tak berani buat tau. Selalu dia orang ni malas. Ramai yang tak malas buat. Ramai malas. Malas. Ramai yang tak nak buat. Yogurt tu pilih siapa? Of course avocado. Dan payment. Thank you broccoli Lily. Thank you so jangan much. Broken. Jangan broken. Tukar balik. Tukar nama tu. Jangan broken. Jangan broken. Okay. Ni ikut I. Buat sleeping mask. Pakai dan overnight. Payment. Dan payment. Thank you Nur Miftah. Thank you Nur Miftah. RM59 boleh tahan 2 hingga 3 bulan ni. Yang susu ke anak boleh pakai? Boleh. Tak ada masalah. Dia tak efek apa-apa pun. Kita punya semua ingredient sangat-sangat natural. Tak ada bahan terlarang. And juga tak ada bahan-bahan yang menghakis. Dapat merosakkan kulit. Yes. Jangan risau. Dan of course, kedua-dua produk lulus KKM. Of course. Tak kalau kita jual barang tak lulus KKM. Kita lah paling takut nak guna bahan-bahan yang skincare yang ada mercury ke chemical ke. Jangan guys. Jangan. Hari ni cantik. Lusa jadi jadilah berjeragat. Jadi muka macam habis berkerak, menggerutu ke menggerutu. Jangan. Sekarang memanglah nampak kan efek dia. Sekejap je efek untuk dia long term lah. Mercury ke apa semua tu. Jangan. Okay, siapa yang ada dark circle bawah mata yang teruk tu, sapu. Sebab dia benda tarik, actually, yes, benda ni dia akan kalau kulit-kulit yang wrinkle and all, dia ni ada anti-aging punya. Macam kulit-kulit korang ada wrinkle, letak je. Dia akan melembutkan, dia akan tegangkan. Apa, laki aku hantar apa? Intan baca ni, laki aku. Dan order, thank you Effie Arifin. Kak Effie Arifin, lama I tak nampak you. Mana you pergi, selalu you ada dalam live I. Mana laki aku tak hantar apa? Kuda I boleh pakai tak? Kau ajar, eh. Jadi I try bawa pergi hantar Lala. Bagi Lala. Makin lawa dia. Jeragat pakai sabun. Sabun. Jeragat, sabun. Confirm hilang jeragat. Jeragat ni. Sabun. And please, kalau you beli, share the feedback dengan kita orang. Berapa hari lepas you pakai sabun ni, jeragat you hilang. Yes. Seriously, sangat-sangat cepat. Yes. Confident ya. Kita orang confident cakap ni. Confident ni. Tapi betul, ikut je cara I.
apa beza sabun dengan body yogurt? Banyak sangat beza dia. Dan beli dua-dua. Thank you, Mira. Wow. Kita lupa nak cakap. Lupa-lupa-lupa-lupa cakap. Harga. Ada ni harga. Harga, okay. Tu. Okay, ya. Yeah. RM29 campur RM59. Uh-huh. So, kita nak bagi potong RM9. Jadi, RM79 je. Bila? Sekarang. Kena tukar siap-siap lah. Kalau beli combo. Oh, kalau beli combo, dia dah automatically yes. lah. Kalau beli combo, automatically. Dia dah ter ni eh. Mm-hmm. So, kalau nak jimat, beli dua-dua terus. Yes. Yes, beli dua-dua terus. Apa tu? Hai, baru masuk. Please explain sabun muka. Like dalam bas tadi nak beli. Saya dry acne. Okay. Oh, terangkan. Boleh sangat. Okay. Okay, kalau untuk dry skin memang sangat-sangat bagus. Sebab dia moisturizekan kulit. Macam Intan cakap tadi. Uh-uh. Right after dia cuci muka. Biasanya kalau lepas kita cuci muka. Kalau yang skincare cleanser yang tak sesuai kita, kulit kita. Dia akan rasa kering. Tapi dia ni macam pelik gila. Kita lepas dia cuci muka tu. Macam. Macam dia cakap. Terus fresh. Eh, jangan tak, tak. Dia macam kenyal. Kejap, jangan tanya soalan bukan-bukan eh. Aku sumpah jadi gemuk. Tadi dia cakap, siapa yang tanya soalan bukan-bukan? Ada. Tak, siapa yang tanya soalan yang bukan-bukan, aku sumpah jadi gemuk. Tak apa, sumpah je jadi batu terus senang. Jangan sumpah orang, sis. Geram pula kita, wak. Okay. Untuk acne, siapa yang, apa ni? Siapa? Jangan-jangan baca. Ini muka budak-budak sekolah yang pinjam handphone mak. Betul lah. Budak sekolah. Yang pergi tidur dia esok sekolah. Sebelum akak tampar muka kau. Akak ada garam. Sebelum akak tampar. Akak tak boleh budak-budak sekolah yang bimbo-bimbo ni. Dan payment. Thank you, honey. Jadi fluffy tak? Ya, betul. Ooh. Itu ayat yang paling sesuai sekali. Jadi fluffy. Jadi fluffy, betul. Fluffy, macam fluffy. Right after that, macam dia rasa macam, sedapnya. Gitu. Fluffy-fluffy. Sampai husband I pun cakap, oh, fluffy yang muka you. Tiba. Padahal, dia nak kata muka you macam pinggan. Bulat. Okay, umur 15 boleh pakai ke? Boleh. Seawal 12 tahun dan ke atas. Budak sekolah yang ni I suka. Dan payment sabun. Hi Rosiana, thank you Rosiana. Pregnant boleh pakai? Pakai boleh, tak ada masalah sebab kita natural ingredients and tak ada bahan terlarang. Yes. Yes. Combo tu macam mana, tak dapat pun 79 dapat. Combo 79. Dan payment sabun, thank you. Thank you so much. Eh, rupanya ramai orang eczema eh. Haa, betul. Sebab kat sini, daripada awal kita live tadi, sampai sekarang, people keep on asking kan? about eczema. So macam, ya. Yeah. Kesian orang yang ada eczema sebab sakit tau, benda tu gatal. You ada ke? Tak ada, tapi I tahu ada lah kakak I kena eczema. Tapi memang miserable sebab memang gatal. So diorang memerlukan produk-produk muka yang sangat natural, yang organik. Lepas tu, yang boleh menyejukkan bagi fresh. So for me, apa I recommend untuk orang yang eczema macam ni, korang pastikan korang pakai sabun-sabun yang sangat ada natural ingredients. Sebab jangan tersalah pakai produk. Kadang-kadang ada produk ada mercury, chemical dan sebagainya, dia akan lagi worse kan kulit korang. So please guna apa ni, I dinner awal tadi pukul 6 lebih. Cancer dia bila nak restock. Nantilah tunggulah sekali nanti, dengan dia punya. Tak, tapi kita dah discontinue dah. Sebab kita ada sabun buku ni kan. So, kita discontinue yang dalam tube tu. Sebab I rasa sabun buku lebih convenient. Lebih bagus texture dia. Lagi best. Lagi puas. Thank you. And best PZAC founder buat harga best sangat. Worth the price. Yes. Ini bukan harga-harga yang cekik darah. Yang founder-founder yang cekik darah. Yang nak kaya cepat. Tak. PZAC tak macam tu. No. Betul. Tak macam tu. Tapi you punya barang-barang semua sangat worth it. Kita sebab I nak make sure semua orang dapat merasai. Yes. Tapi dia mampu milik. Lepas tu you nak maintain. Sebab benda ni skincare, you kena maintain every month. Betul yes, tak? Yes. Ya. Yeah. Jap, sesama. Hembus sikit. Apa dia? Okay, yogurt cream. Okay, this one is the texture. Texture dia memang best. Nampak? Okay lah. Hantar dekat back door. Dapat buang tiny bumps, yes. Siapa yang ada jawab kecil-kecil tu, annoying kan? Sebab, apa ni? Sebab gatal. Dia jawab kecil-kecil tu, I tahu. Sebab dulu I ada. Eh, combo boleh add tak tiba-tiba? Yang 79 tu? Tak reti. Tak boleh. Tak apalah. Memang dah dia automatik dah. Siapa suruh last minute? Siapa suruh last minute cakap? Mana suami? Ada tu kat depan. Tak ada pengaruh. Semua orang tanya harga combo. Alamak, macam mana ni? Macam mana? Mana boleh last minute. Sekejap. Staff aku ni pun sama. Tukar. Boleh lah. Boleh. You pandai tak? Hello? Tak. Dia orang yang kena tukar. Hello. Oh, staff yang kena tukar. Pergi je tukar. Edit. Hello. Okay. And then betul kat tu. And then send dekat back door.
I punya shampoo. Okay guys, I dah cakap tadi, siapa yang pre-order shampoo, korang akan dapat dalam bulan ni juga. Okay, dalam bulan ni juga. Sebab kita ada stock delay sikit daripada HQ. So I'm so sorry about that. Tapi kita try our best untuk postkan dalam bulan ini juga. I'm so sorry about it. Tapi I inform you guys ni supaya korang tahu due date, which is korang akan dapat as soon as possible. Kita akan postkan dalam bulan ni juga. Okay. Dan payment sabun, thank you so much. Lepas cuci muka apa? Lepas cuci muka rasa tegang tak? Tegang gila. Dia macam tegang yang sangat best tau. Dia bukannya tegang yang membedihkan, bukannya tegang yang akan memeritkan kulit you, dia tidak. Dia tegang yang kenyal-kenyal, fluffy. Okay? Yang fluffy. Siapa yang ada kulit-kulit yang berdaki-daki dekat leher, dekat siku, dekat lutut, dekat segala pelipat-lipat lah. Korang boleh pakai kita punya sabun. Sebab sabun ni, dia bukan untuk muka saja, tapi untuk satu badan. Dan payment, thank you Aina. Thank you. Thank you so much Aina for your support. Saya lawan Nisa Ai. Apa tu? Raja Singapore here, DM. Yes. Dah try kat Dubai. Acap, Oli Candy ni pernah keluar vitamin ke dulu? Of course. Yes. Oli Candy ni memang our first product. And Oli Candy dah 10 years in market. Woo! 10 years. Sedekat Oli Candy. So kita dah keluarkan rangkaian avocado sekarang. Nanti kita nak celebrate lah. Nanti lepas New Year lah. Sebab nak pergi holiday dulu. Ooh, holiday. Holiday mana sis? I bulan 12 pun tak ada. Tak ada. Pergi mana? I pergi holiday lah. Mana? New Zealand. Penaci. Eh, you tak pergi umrah kan? I pergi umrah. Tapi lepas umrah kenalah holiday. Faham? Tak, you pergi umrah bila? Bulan 12. Oh. Wow, husband Intan pun pakai ya. Yo, dia pakai. Dia pakai. Oh, Putri dah tak partner dengan Fazura ke? Masih lagi partner dengan Fazura. Tapi mungkin innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Soon. Tak apalah. Dah lah, korang janganlah tanya-tanya. Nak melaga-lagakan ke? Betul-betul api ke? Oh, tak lah. Tak lah. Kadang-kadang diorang ni tanya saja. Tak lah, tak payahlah tanya-tanya benda-benda yang korang pun rasa korang tak perlu tahu. Benda-benda ni tak perlu tahulah. Tak payah tanya. Kalau boleh benda-benda yang tak perlu tanya, jangan tanya. Betul, okay? Juga kan? Betul. Tak payah kipu. Logik juga kan? Fokus dekat diri sendiri. Jangan kipu-kipu. Kan? Macam I partner dengan you ke? You partner dengan ni partner pun ada kena-mengena ke dengan dia orang? Kenapa nak kena duit, tahu? Duit jualan tu apa semua dapat ke dekat dia? Yang perlu tahu. Tak payah jawab. Tak, dia bukan sebab tak nak jawab. Dah terlalu dekat komen. Kita ni bukannya buta, bukannya tuli. Kalau orang yang buta tuli mungkin tak jawab. Tapi kita ni nampak, menampak, mendengar dan sebagainya. So, yang rasa-rasa nak tanya tu mungkin boleh stop lah tanya-tanya kalau benda-benda nak melaga kau orang. Tak payah. Kita ni hidup pun bukan dia panjang sangat nak melaga-laga kau orang. Dan kau orang pun ada masalah hidup sendiri. So selesaikan dulu masalah hidup sendiri daripada nak menyelesaikan menyibuk hal orang. Itu saja. Okey? Betah betul Intan ni. Cantik Putri, try naikkan badan. Boleh naikkan badan. 1, 2, 3. Putri yang spill the tea. No, I'm just telling. Tiba spill the tea apa? Siapa yang spill the tea-nya? Kau yang tanya. Lepas tu siapa yang spill the tea? Seram tengok PZ mata dia weh. Kenapa mata seram? Aku sial. Kenapa dengan mata aku sial? Bodohnya. Okay. Sekejap. Yang bertanya tu penyebut Profina penambah petukuk cerita. Aduh. Tapi betul lah apa yang Intan cakap tu. Apa-apa yang apa tidak kena-mengena dengan anda semua. Yang sangat-sangat menyebut. Yang apa. Intan masih study ke? Wait, cantik-cantik pun kecoh. Tak, for me. Putri ada dekat malam kat rumah Bella. Mana? Bella siapa? Bella mana eh? On diet ke? Tetap jumpa depan-depan. Itulah. Bila kita kurus kurus lah kan. Senang nak cari baju. Senang nak pakai baju. Yeah. Tip kurus dia hanyalah. Nanti kita akan review tip kurus dia. Jaga makan. Malam jangan makan nasi. Kalau boleh exercise. And jangan pemalas sangat. Duduk depan TV kepo-kepo. Okay. And duduk dekat live orang pun kepo-kepo. Itulah dia. Nak beli shampoo nanti. Shampoo belum ready stock. Okay guys, cepat-cepat kita sambung balik dengan Oli Candy. Kita dah banyak sangat distract ni. Sabun tu untuk badan dan juga muka. Dua-dua. Dua-dua. Cantik. Pizak. Oh, cantik. Thank you. Thank you so much. Bila nak restock? Cleanser kita ada ni. Aku terjilat beli yogurt ni. So dia rasa macam. Rasa apa? Tak tahulah. Tak tahu dah cakap. Tangan boleh guna tak? Ni kat rumah Putri ke kat rumah boleh. Intan?
Agak-agak. Korang rasa? Korang rasa? Cuba teka. Puteri rasa. Pernah tengok orang sebelah tu? Tengok mana? Negara mana nak tengok? Yang kita pegang ni sabun buku. Ini bekas. Untuk 50 orang yang terawal je dapat bekas ni. Free gift. Okay? Rumah Intan lah. Rumah Intan. Ini. Rumah Intan. Ayah datang terjahil. Rumah Intan sebab Intan selebit. Tak guys. Kalau ketak kat rumah I pun I selebit. Betul-betul. Ada orang cakap kat rumah Intan sebab Intan selebit. Kalau korang nak tahu, I dekat mana-mana I selebit. Mananya lah. Dia elok je. Ya. Kalau dekat rumah orang pun I selebit. I kadang pergi rumah orang pakai baju tidur je. Maksudnya, bila kita selebit tu, kita adalah natural beauty. Aku dah tak kuasa nak pakai lawa. Taklah. Ada natural beauty lah. Tak payah nak siap beria. Macam mana you simpan sabun tu? Okay, simpan dalam bekas. Simpan dalam bekas guys. Sebab takkan Intan yang dah bersuami nak meraya rumah orang? Boleh je. Apa pula tak boleh? Merayau je lah. Kenapa? Minta izin je lah. Saya nak pergi tu. Boleh. Tanya je. Apa pula tak boleh? Bukan je kena simpan dalam frame pun. Cuba pakai sabun tu. Alah, tadi dah sabun lah. Ni I dah pakai apa? Ni I dah pakai... Bekas tu free gift ke? Yes. Free gift untuk 50 pembeli pertama. Acap, bekas ada warna lain tak? Warna pink is trademark Oli Candy, okay? Ada warna pink je. Oli Candy. Pink colour. Warna pink je. Ada warna pink saja. Dah boleh beli combo? Wow, pandai pun. Ada suruh staff. Guys, dah boleh beli combo. Yes. Okay, Diko. Okay, macam saya cakap tadi. Shampoo kita akan postkan dalam bulan ni, okay? Korang jangan risau. I tak scam. Jangan risau. I tak scam korang. Kalau I scam, korang boleh tahu. Cari je I kat mana-mana. Umumkan je. Mana Intan, saya kena scam shampoo. Tak ada TikTok ke? Tak ada TikTok. Kesian I buta IT. Suka betul tengok buka you Intan, ibu kita sebaya. Tapi I nampak, janganlah macam tu. Mana dia nampak tua. Kalau nak putih gebu-gebu fluffy, belilah sabun Oli Candy. Dan hari-hari pakai body yogurt ni, okay? Sangat-sangat best. Kulit korang akan fluffy-fluffy gitu. Dah habis stok ni, nanti tak shampoo kepala. Itulah. I faham. Sorry tau. Ui, best sangat shampoo you ni. Itulah. Pernah merasa lah. Ya, sekarang ni orang dah pre-order. So, sekarang ni startkan HQ. Bulan ni juga. Bulan ni juga kita akan postkan. Hujung bulan ke tengah bulan? Hujung. Dia shampoo and also ada... Hair tonic. Oh, hair tonic. Dia combo. Hair tonic. Macam tu pakai. And then, ada tak ni apa... Moisturizer. Serum. Bukan serum. Aku jaga ada orang Conditioner. Ada serum buat jaga. Ada orang datang malam buta. Malam lah, macam biasa. Project malam-malam. Masih nak beli body yogurt tu. Tekan. Pergi dekat Bag Kuning. Sekarang ni body yogurt ni ada combo je. Dia combo sekali dengan sekali dengan sabun. Puteri dah kurus gila. Nampak macam cengkung muka. Kita shedding lah. Tak lah, masalahnya kemain lah pergi klinik. Putih sebaya dengan Intan ke? Betul, sebaya. Sebaya. Umur you berapa? Umur I 26. I muda sikit lah. You ke 22? 21. Nak juga I lagi 21. Okay lah, 21. Berat, 21 putih lah. Berapa sekarang? I 40 plus. I pun 40 plus. Hari tu nampak putih kat Zara ke LCC. Hai. Intan macam umur 16. Betul, macam budak kecil. Oli Candy dulu guna kemah-kemah. Betul. Yes. Betul? Ya, Oli Candy. Kunyah-kunyah gebu. Kita gunakan tak lain. Kunyah-kunyah gebu. Intan dah boycott Starbucks kan? Kalau nak tahu kan? Yes. Tak, kalau you nak tahu, sebenarnya I dah tak minum Starbucks for almost a year. Sebab I dah tak boleh minum. Dah muak. So dah sebenarnya dah nak hampir setahun, I dah tukar kopi lain dah. Bila korang dah start boycott Starbucks ni, memang sebenarnya dah lama dah I tak minum Starbucks. Bersujuh besar tu, Intan 26. Memang menipulah. Intan minum jus, I tukar-tukar. Kadang I try local. Thank you, mi amor. Yang berminyak, siapa yang kulit berminyak tu, silalah guna. Memang membantu sangat-sangat. Dekat control oil dekat kulit korang. Intan minum Zeus Cafe. Zeus. Zeus ke? Zeus. Oh, Zeus ni? Gigi coffee best, Gigi coffee lah, buttercream tu. Tapi coffee tu tak kuat. Kena tambah extra shot lah kot. I tak tahulah, I'm not a big fan of coffee. Kan? Betul kan? Berapa and berat and tinggi korang? Tinggi tak nak beritahu lah. Aib tu. Tapi, tinggi lah berapa? Saya 156. Okay lah. Zeus Coffee. Ya, saya campur-campur. Ada je kopi lokal yang sedap tau. Ada je kopi lokal yang sedap tau. Korang boleh suggest ke apa kopi yang sedap sekarang? Yang selalu dekat yang kita boleh... minum, boleh support and lag. Putri tak live dengan Fazura ke? Tak lah, kalau tengah live lah ni. Lag ke?
Orang lag ke? Kenangan kopi. Kenangan bersama Asyik lag. Oh lah, apa ni tak bayar internet ya? Oh tak bu, bayarlah sayang. Hei, Datuk ni. Datuk ni tak bayar wifi, I rasa. Lag ke? I pakai, I punya line lah. Oh, ramai orang suka ni lah. Lag lagi ke guys? Masih lag ke? Hmm, so, oh, okay. Akak bagilah tip kurus. Oh tak, tak lag. Tak lag pun. Okay. Okay, tak. Tak lag lah, tak lag. Tak lag, okay, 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 okay. Ada yang lag, mungkin siapa yang lag tu line korang lah kot. Oh, ramai suka. Eh, salahkan line orang. Zeus Cafe lah, babe. Zeus Cafe tu yang Spanish latte tu yang I beli botol tu. Oh, you tak ada TikTok, lupa. Eh, I ada buat TikTok. Ada botol eh? Ada botol, Spanish latte, sedap gila. Boleh order grab tak? Sekarang kau apa? Sekarang pukul almost 10. Oh, cuba check. Tapi ada minum kopi tadi. Nanti kau. Dia minum kopi dah? I dah minum dah. You cannot ready right? I cannot ready. Minum sekali je. Kalau I tak minum tadi, I memang tak function lah. Malam pun make up ke? Lime muka Putri Zarif. Comel lapisi. I tak buat whitening gigi kah? Fatin cakap gigi aku gigi susu. Kau ni hidup, gigi kau tak pernah patah. Gigi susu. Dia cakap gigi aku kecil-kecil. Lah betul lah macam gigi Medina. Dia cakap gigi susu. Aduh, kelakar. Okay, ni untuk muka boleh ke? Ya, of course muka. Muka, muka, muka. Untuk kulit yang cantik. Beli combo. Combo korang jimat tau. Dapat RM79 je. Daripada kalau RM29 campur dengan RM59. Jadi RM88. Okay, betul ke matematik aku ni? Betul lah. So tolak. I betul je lah. So you jimat RM9. Jadi RM79 sahaja korang boleh dapat ni and also sabun. Sabun ni dua. Sabun ni boleh pakai di muka dan full body. Okay, apa lagi yang I nak beritahu. Body yogurt ni bukan sahaja untuk badan, tapi untuk muka juga boleh. Boleh dijadikan as a moisturizer ataupun primer sebelum korang make up, supaya make up korang lebih tahan, lebih glowing dan lebih cantik. Ikut je cara I. Pompa kulit korang, selicin cermin. Gitu. Wow. Kau ada perumpamaan tu? Mirror of the wall. Aku ada perumpamaan. Ada tak licin, ada. Orang selalu licin macam belum. Intan dapat apa? Oily tak? Tak oily. Tak oily. Tak ada jual lagi tak? Tuan Fitur Puji jual. Lepas tadi tanya pada Trufik. Ui, banyak betul. Hari ni kita jual oily candy. Korang boleh tengok di shopping bag kuning. Shopping bag kuning tu, silalah buka. Pandai-pandai tengok. Okay, kita jual oily candy sahaja. Okay. Hijau. Wear green today, guys. Hari ni pakai? Green. Wait. Apa tu ni? LA. Okay. LA. I emerald green, you Rama green. Bukan. Hijau katak pisang. Hijau katak pisang. Katak pisang. Pucuk pisang bongok. Betul lah. Pucuk pisang. Ya, hari tu I pakai hijau. Pasal dia kata hijau katak pisang. Pasal I macam Google. Ada katak pisang. Keluar weh. Ada katak pisang. Ya. Yeah. Cuba Google. Google ada. Katak tu bentuk pisang? Tak. Ada warna dia. Warna dia katak pisang. I pun terkejut. Taklah katak tu bentuk pisang lah. Tak. Katak tu bentuk pisang. Gila. Dia normal katak. Cuma warna dia. Warna baju you ni. Hijau tai anjing. Korang duduk planet apa ni? Duduk kat bulan ke? Tai korang tai anjing hijau. First time aku dengar tai anjing hijau. Apa? Dia duduk kat planet Maris. Si tara-tara. Oh ini. Comel je. Geli. Ni. Okay, this is the real color lah. Macam pisang neon lah. Pisang. Katak pisang. Pisang kuning gila. Tapi tak macam ni. I think macam ni. This is the real color. Geli je. Cantik lah. Unik. You pernah tengok aku Komodo Dragon? Tengok. Pernah tengok game? Diorang budak-budak minta beli. Tak buka. Komodo Dragon mana boleh bela? Apa tu? I tertengok kat FYP dia makan kambing. Dia makan kambing. I traumatize. Culi kopi anda busy ke? Oh tidak. I traumatize gila. Okay korang. Nak buat tu tutorial makeup ni? Macam malas ya? Macam dah tak payah lah. Tak payah lah. Macam lama sangat dah kita popek-popek ni. Oh tu soalan tanya sama je. Trufik tak lagi jual? Malas? Now Putri dengan Intan nak jual pula. Tak adalah. I banyak company. Banyak brand. And Intan dia suka pada oily candy. Dan yes, dengan ikhlasnya avocado, dengan ikhlasnya Intan nak share dengan korang semua. Nak memberikan dia punya feedback. Tengok dia dengan pop-up. Jangan risau guys. Kita tak partner-partner. I tak partner-partner dengan Putri. Tak. Kita buat sebab kita suka avocado. I memang bagi feedback and testimony yang ikhlas. Tidak ada. Kita tak ada banyak-banyak. Ingat zaman study dulu. Supplement organic ni memang sangat gila. Betul. Alhamdulillah. Organic telah pun 10 tahun dekat di market. Memang betul lah. Lama, zaman sure. You study dulu. Kalau 10 tahun. Umur I masa tu? Lama kan? Cepat I masa lalu. Umur I 16? Ya.
Oh my god. Bukanlah, kira adik tu apa zaman tengah study. Meaning that you form 4. Oh my god. Umur I 16. Form 4. Oh my god. Mesti you tak mengenal erti suplemen kan? Haa, masa tu I tak tahulah. Budak-budak baca-baca lagi balik sekolah. Baru stokin. Kan? Hey, banyaknya lah yang toksik-toksik di sini. Eh, boleh tak lagi sekali jangan tanya soalan-soalan yang tidak tidak mengimprove otak korang? Tak payah? Jangan bagi Datin marah. Bodoh. Ha, ingat Datin ke? Eh, tak payahlah, you bukan marah orang panggil dia Datin. Tak kisahlah. Tak perlulah kot, ya. Okey-okey je. Okey-okey, biasa je lah. Ada-ada tak ada sudah, ya. Suka tengok lifestyle both of you. Thank you. Kita hidup jangan kacau orang. Okey, jangan kacau orang. And then, be real. Be real. Emotional lah awak ni. Oh, laki aku cakap aku emotional. Kau mungkin dia mengatakan aku? Tak lah, dia buka laki yang mengatakan itu. Dia suka cakap I emotional. Dia saja nak kacau. I breakfast terbuat pagi-pagi. Puteri ada malam tadi kat rumah Betty. Oh ya, yeah, yeah, betul-betul ada. Puteri berada di sana. Kita solat hajat, kita baca Yasin dan juga yes, be real. Be real, exactly. Setuju sangat. Be real. Okay, jadi diri sendiri. Apa yang kita bualkan di media sosial, okay, yang kita dah pop-pop sekarang, itu adalah kami. Itu adalah kami. Itu adalah Intan, itu adalah Puteri Intan Zarif. Sebenarnya nama ayah ada Intan. And I tak sangka. Nama dia sebenarnya Puteri Intan Zarif. Biria dan jangan terpaling sangat sempurna kan? Betul. Guys, life is too short untuk anda bersedih, untuk anda jadi toxic dan sebagainya. Betul. Apa-apa pun akan. Yeah, to be honest, I'm so happy with my life now. Even Pelis apa tu? Simple tapi okay je. Thank you. Pelis? Mana ada pelis sesapa weh? Korang ni ah. Ini ada lagi. Of course lah. This is Oli Candy sayangku. This is Oli Candy. Oli Candy. Okay, so sekarang this is latest product Oli Candy. Kita ada body yogurt dan juga basuh. And Oli Candy yang kunyah-kunyah gebu tu of course masih ada. Ada. Takkan hilang di pasaran. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sedap weh bau dia. Ini kena apa ni tadi? Sedap bau dia. Masya Allah. Geram. Sebenarnya body yogurt ni dia boleh tahan dia punya moisturize dia 48 hours iaitu 2 hari. Tetapi saya pakai setiap hari kadang-kadang kadang-kadang apa? 2 kali sehari. Apa? Pagi, malam tu sebelum tidur. Korang jangan malas-malas eh? Tak, bukan sebenarnya dia tahan 48 hours babe. You pakai sekali 2 hari, lepas tu baru pakai lagi sebenarnya. Tetapi sebab bau dia terlampau wangi, so I'm so addicted. So I macam geramnya nak pakai. Kejap nak sapu. Ya, yeah. Jangan malas-malas saya jaga kulit badan dan kulit kena seiring jaga. Kan dia kata produk baru ke? Yes. Baru. Barulah. Baru a few months. Kalau pakai dia peluh masam tak? Of course tak. Wangi. And also bila okay, biasanya kita pakai lotion and then kita keluar rumah and then bila berpeluh dia akan melekit. Tetapi body yogurt ini langsung tidak. Dia absorb terus. Puteri, please get back. Yes, I will. Yeah, I will. Thank you so much. Dia boleh cerahkan ke dia bagi instant whitening? Memang akan bagi instant whitening. Korang pakai sabun ni. Kau buat itu lah. Okay dah, nanti buat. Buat lah. You ni buta IT lah. Itulah. Ikut lah peredaran zaman. Tak sempat lah kehidupan I ni. Ikut peredaran zaman. Siang, malam, siapa nak jadi content creator untuk Puteri Zarif? Yes. Sila hantar resume. Nah, hantar resume lah eh. Bagus Intan. Tak pilih-pilih orang pun. Betul. Intan memang tak suka pilih orang. Puteri dah single mom ke? Single ke double eh? Double trouble. Kita dua adalah double trouble. Double trouble. So gabungan dua ni memang membuatkan Puteri banyak pilih orang. Intan tak. Bila masa aku pilih orang. Ya Allah guys, dah lah guys. Kenapa ni? Ya Allah. Bila masa aku pilih orang. Guys, dah guys. I tak boleh cakap pasal orang pun. Guys, dah. Enough. Tak. Kita soalnya. Enough. Please. Kan? Okay. Tak. Nak tahu juga. Kita bercerita pasal Oli Candy ni. Saya nak jadi content creator untuk Puteri Zarif. Gurau. Content creator, why not? Please. Content creator. We talk about Oli Candy sekarang ni. Kita cakap pasal Oli Candy. Ya Allah, hai. Apa tu cakap pasal siapa? Pre-order. Okay, ada yang tanya lagi. Pre-order shampoo I. Dalam bulan ni juga kita akan postkan tau. I'm so sorry. I tahu korang nak pakai. Okay. Dia nak tengok texture. Dia nak tengok texture. Yogurt. Okay, jom. Jangan. Produk boleh shampoo dengan produk ni ke? Macam mana nak jadi kaya macam Puteri? Tak adalah, tak kaya pun. Biasa-biasa je. Hidup segan mati tak mahu. Kak, ajarlah. Saya nak jadi jutawan. Cepatlah. Ramai yang nak tahu. Tak payah, senang je. Ada suami kaya. Ada suami kaya. Betul, ada orang komen dekat saya punya gambar kan.
tips dia senang je cari lelaki kaya. I cakap, wow, powernya tips tu. Boleh eh, tips macam tu je. Tapi kita pergi tengok suami tu. Kulit kering okey ke? Ya, sangat okey. Sebab itu memang body yogurt ni untuk melembabkan kulit. Ha. So, apa-apa pun, masalah kulit, kenapa kita ada jerawat? Kenapa kita ada jeragat? Asal dia sebab kulit kita kering. Ha. So, bila... yeah. Jangan baca toksi-toksi, please. Don't. Jangan baca, jangan baca. Tak apa, tak apa. Kita sekarang ni nak happy-happy. Kita tak nak... cari suami kaya, plan B untuk I. Okay, guys. Satu benda yang nak nasihat. Satu benda yang nak nasihat. Okay. First, you kena upgrade yourself dulu. You kena work hard dulu untuk diri you. You kena ubah cara hidup you. You yang kena berjaya dulu. Barulah you, second tip, barulah you boleh cari partner, life partner yang sama dengan you, which is mentality sama, IQ sama dan sebagainya. Okay? So, so moral so of the story is stand by your own feet. Yes, macam mana pun. Okay? Okay. For me, kalau you tak upgrade yourself, orang kaya tu pun tak pandang you. Itu betul-betul. Dia bukan harsh word or anything, tapi benda ni benda betul. Sebab ada orang yang kadang-kadang tembak I macam, oh, senang lah kahwin dengan lelaki kaya and all. You guys tak tahu betapa struggle-nya I daripada umur I muda, daripada I kecil umur 18, I bekerja untuk upgrade diri I. I belajar macam nak mati, separuh mati untuk tambah ilmu pengetahuan I, untuk upgrade diri I, untuk dapatkan education yang secukupnya, yang penuh untuk I carry myself pergi mana-mana orang campak I pun, I boleh hidup. Boleh hidup. So that, bila... macam kita kat Dubai, orang campak kita dekat Dubai pun, yes, boleh. Kita boleh hidup. Yeah. So, bila you, bila you nak cari life partner, you tak payah dah nak cari, oh, I nak orang kaya, tak, tak. Benda tu akan datang sendiri. Sebab apa? Cara pemikiran you, tempat yang you pergi, bukan tempat orang yang, maksudnya IQ-IQ yang toxic dan sebagainya, you akan tahu macam mana nak bawa diri you. So that, macam itulah you akan jumpa life partner you. Macam itulah you, macam itulah life partner you. Okay? Betul. So, kalau toxicnya you, itulah pasangan you yang akan jumpa. Alright? So itu bukan tips. Ada orang cakap tips je, senang lah you kahwin dengan datuk, you kaya. Tak, bukan macam tu. You don't know how struggle am I daripada muda, daripada kecil, daripada belajar. Yes. Betul. So whatever it is, education is very very important. Okay, first bila kita dah education kan, okay, so bila kita berpelajaran, so otak kita pun boleh berfikir secara wajar. Relax je cakap, salah tu aja relax. Relax tu aja dia R-E-L-A-L-A-X. Bukan relax-relax eh. Betulkan dulu baru nak nasihat orang. Relax-relax. Dia cakap lah, jangan tekan-tekan sangat. Relax-relax dia cakap. Cakap relax-relax. You relax. You jangan relax kat sini. Kita memang kelakar. Dia kelakar and dia gila. Tak, dia nak suruh aku relax. Okay, korang. Okay, I nak describe dia ni. Okay, relax. Korang relax. I nak describe dia ni. Okay. Dia ni, okay, nampak crack. Tapi, dia fikir panjang otak dia. Otak dia laju gila. Aku rasa cakap ketuk kepala dia. Sebab kalau bercakap dengan dia, bergaduh dengan dia, berargue dengan dia, korang takkan menang. Dia mesti menang. Otak dia memang lincah. Aku gerak je. Kalau I argue dengan dia kan. Apa ni? Ada je dia nak menjawab. Tapi apa-apa pun tetap dia menang. I banyak perumpamaan. Dia banyak perumpamaan. Bagi je menang. Relax. Betul, relax. Mana relax tadi tu? Dia suruh aku cakap relax. Dia suruh aku relax. Jangan cakap jangan tekan. Relax. Tapi dia sebut jangan cakap jangan tekan. Relax. Tengok. Korang jangan ingat. Kejap lagi dia akan ingat relax tu sampai sudah. No, I just cakap ingat relax tu sampai sudah. Oh my god. Yang tanya nak jadi artis macam mana tu, aku rasa dah 55 kali. Sorry, tak nampak. 55 kali dia tanya. Okay guys, relax guys. Okay, sekarang ni relax. Nak jadi artis korang, sekarang banyak platform nak jadi artis guys. Banyak sangat platform. Korang boleh pergi casting, pergi audition. Sayang, relax. Mana bu yang tadi cakap relax tu? Dia dah tak masuk. Tadi dia kemain suruh kita relax. Lepas tu dia terus tak masuk. Kelakarlah. Aku suka sangat tak ingat dunia. Relax. Tak, maksudnya kita sekarang kita nak promote ni. Dah tak jadi promote dah gila. Dah penat aku lah. Aku dah gelap. Barang bagus, orang akan beli dan orang akan repeat. Okay, itu je nak cakap. Lepas ni kita sambung balik promote. Kita relax. kita relax dulu. Sekarang ni kita relax dulu. Mana budak tadi tu, dia suruh aku relax ni. Intan pakai phone. FD tu foundation code. Foundation eh? FD. FD betul foundation code. Takkan fixed deposit. Tengok mata duitan betul lah Putih Zahra. Ya Allah, mata duitan. Mata dia cing. Suka Putih Zahra. So polite. Thank you. Saya nak hantar anak 8 tahun kasih sebab hari-hari berlakon sakit perut, sakit kepala depan.
Gantai buat lawak. Puteri kasih 5 bintang. Eh, salah lah. Bukan puteri dan Nora. Nora kasih 5 bintang. Relax. Oleh kini esok collaboration dengan Intan ke? Bolehlah dikatakan kita boleh collaborate. Boleh merepek begitu. Relax. Depan ni aku nak marah orang. Relax dulu. Puteri Zahra ni macam ikhlas je bukan orang Intan. Acak marah. Cuba cerita history Oli Candy. Oli tu siapa? Acak marah kita merepek. Oli tu acak marah. Okay, Oli sebenarnya adalah kita punya main ingredients adalah olive leaf. Olive leaf. Daun buah zaitun. Oh, okay. So semalam I belajar dekat ustazah semalam. Uh-huh. Oh, tiba-tiba Bagus. Sharing. Okay. So pokok zaitun tu, okay, yang antara Masjid Al-Aqsa. Oh, puteri dah lama tak lama dengan orang Danish. Bonnet nak tak bagi ke? Kenapa tak bagi? Tak baik. Kita okey je. Puteri baca komen orang yang suka puji dia je. Tapi daripada tadi, tadi kita layan toksik tu. Oh ya, I jawab. Puteri positif dengan orang yang boleh masuk. Yelah, orang yang kutuk pun pergi duduk baca. Puteri tak nak ambil model ke? Model apa sis? Alah, tak pergi. I tak pergi select fest kali ni. I pergi. Oh, you pergi? Singapore? Singapore. Oh, you buka booth? Oli Candy? Tak, Tara, Nora. Oh, Tara. Tara dengan Nora. Oh, patutlah you pergi Singapore. Ya. Disember. Tersuka sampai terketut. Siapa? Aduh, kelakar. Hai. aku tak baik tahu. Nah, korang kena saman dengan bos net. Baru tahu. Bos net mengamuk. Aduh, kenapa ada violation pula? Okay. Alah, Intan tak ada. I tak datang kali ni guys. Sebab I shooting. Shooting. Betul, I angkut dah you. I curi dah you. Masuk shooting. Dalam. I main, thank you. Kadang-kadang I baca. Jeng kepala. Puteri always happy go lucky. Puteri tak balik kampung Langkawi. Sebab hujan. Tolong jangan tanya soal. Aku dah tak boleh brain ni. Tolong jangan saya tanya soalan yang tak kena-mengena boleh tak? Soalan yang toksik. Ya Allah, hidup korang. I tahu dah toksik. Tapi jangan tambah lagi toksik dalam hidup orang. Atut! Intan pakai foundation berapa? Macam-macam. Sekejap, saya tunjuk. Okay, go. Apa kata dia tunjuk? Guys, ini foundation Chanel. Tapi, I dah boycott Chanel lah sekarang. Cuma ini dah lama. Ini dah lama. Yang hari tu kita tengok. I dah boycott sekarang. I dah tak beli. Tak, you tak beli dah. Tapi, you habiskan je lah. Yelah, memang nak habiskan. Ini pun. Ini best. So, ini semua I nak habis-habis. I banyak foundation I pakai. I nak habiskan semuanya. Siapa? Nanti kalau dah banyak sangat, I rasa macam I nak bagi free gift. Dekat sesiapa yang nak, kita nak buat giveaway ke kan? Kita bagi-bagi kan? Banyak weh foundation. Lepas tu puteri tak ceria tanpa Munzil. Astaghfirullahalazim. How you know? Dah macam-macam. Jangan. Apa benda? Biarlah dia tanya. Ni concealer yang paling best. Tapi babe, dia ada biji-biji. Sebab dia tanya. Ini dia water base. Ini dia water. Dia macam punya cleanser yang Dia akan serap. Best dia. Lepas tu apa lagi? Best dia. Ini concealer. This is the best concealer in the world. Tengok ni. Light. Tapi best Luna. Aku pakai terus. Concealer ni best. I kadang-kadang tak pakai. Concealer apa yang pakai? NARS. Oh, I pakai ni. Cik Wah. Nah, I pakai juga. Ni. I nak nak juga pun Relax. Okay, korang. So, words of the night. Relax. Siapa yang sebut relax? Wait. Tangan I foundation kena bag. Ingatkan bag ni tumpah foundation. Yelah. Ya, concealer ni best gila. Okay, korang. Kalau concealer, I really suggest untuk korang. Kalau pakai colour yellowish sikit. Jangan pakai yang putih sangat. Nanti dia nampak bertepu. Bertepu dekat bawah ni. Berkepuk. Ya, berkepuk. Bertepu. Bertepu. Ya, mana brush concealer. Okay, kejap. Putihnya foundation you. Tak, ini sebenarnya bukan. Ini sebenarnya tak putih. Penjabi ni untuk Asian punya kulit. Asal beli warna dark. Itulah, tak habis lagi ayat. Relax. So, words of the day. Relax. Korang sambil-sambil tu korang boleh beli Oli Candy eh. Beli Oli Candy. Sekarang kita tengah ada combo. Dah lebih price. Ke? Dah 50? I think dah lebih lah. Should be dah lebih dah lah. So, alamak. Kita salah bual ke, babe? Babe, kenapa ni? Janganlah begitu. Baru nak happy-happy life. Kalau tak. Jangan boycott ke apa ke. Okay. Dah hilang beg kuning, weh. Beg kuning hilang. Ke stok dah habis? Tak, ada lagi. Beg kuning tak ada sebab, I rasa sebab kita tak tunjuk produk. Dia, ni, kalau kita jual produk, kita kena tunjuk sentiasa. Okay, faham. So, macam mana nak off on? Power are you. Tunjuk sekarang tak boleh? Tak boleh, dia dah remove. Yes, kena tunjuk produk. Macam mana? Sebut je nama. Okay. Dah cukup dah? Off on lah. Okay, kita buat undian. Korang nak kita popet lagi ke? Korang kata, dah lah cukup lah. Bosan lah. Pergilah buat kerja lain.
Eh, sis makeup nak pergi mana? Saja. Apa kata minta dengan husband pergi teman makan? Maknanya kena cuci rambut. Kaki dia orang nak cuci rambut. Popek-popek. Nak popek. Nak minta popek-popek. Nak makeup-makeup. Popek-popek. Sambung on off please. Sekejap. On eh? Okey lah, jom lah. Okey, dia off on lah. Oh, kena sebut-sebut begitu ya. Besar tu. Maybe genetik I susah nak keluar jerawat-jerawat yang batu tu. Tak, tapi masa I sekolah jerawat kecil-kecil, jerawat pasir. Itu lagi stres tau, gatal. Ha. So memang I jerawat batu. Ya. Yeah. So I sinus resdom semua. Oh, faham. Dan beli thank you Nazira Nadira Zaini. Thank you. Ah, siapa yang ada jeragat, jerawat, tiny bumps tu sila guna ni. Bekas jerawat sila guna. Sebab apa? Sebab dia boleh memutihkan dan juga dia memudahkan jerawat. Siapa yang ada bekas-bekas jerawat yang degil gila macam boyfriend korang tu degil, silalah pakai ni. Confirm tertanggal. Thank you so much. Uff. Woi, terkangkang sekali kalau yang ni. Kejap eh, kau tengok ni. Gamnya. Kau ni. Sebijik grey you. Weh. Tapi tengok, nak tengok muka dia. Weh. Apa beza sangat tu? Beza weh. Tengok. Otek. Bangun lah. Eh, nama apa? Otek. Nama dia Otek. Nama pun. Bangun. Nak hilangkan gelap bawah ketiak boleh tak? Ya Allah. Oh, boleh sangat. Okey, bukan saja bawah ketiak. Segala celah. Segala celah pelipat-pelipat dia hitam tu. Senang. Tak apa, aku yang cakap. Segala pelipat-pelipat yang hitam tu, siapa ada masalah itu? Ini jawapan dia. Memang putih terus. Bagi putih kan guys? Bagi suami lagi sayang. Yang tak ada suami? Yang tak ada suami, standby lah. Wawal sediakan payung sebelum hujan. Tengok, ada je jawapan dia. Yang gerak macam ni. Yang bila kahwin, sediakan payung sebelum hujan. Takkan nak tunggu dah berkerak baru nak ni. I rasa dia, ni budak ni, you debate tak waktu ni? Debate sumpah. Sekali-sekala lah. Aku, dia memang kalau, bagi air tu. Mana nak try? Best. Sebab dia water based. Dia terus absorb. Absorb. Untuk face and body, yes. Untuk badan dan juga muka, yes. Siapa yang nak try, kalau rasa was-was, first timer, boleh try sabun dulu. Kalau korang dah tahu kualiti Oli Candy punya produk macam mana, tekstil macam mana, korang boleh upgrade lagi. Beli pula body yogurt. Jangan risau guys. Boleh try satu-satu dulu. Tapi kalau korang dah try sabun, mesti korang jatuh cinta dengan kualiti produk-produk Oli Candy. Memang sangat-sangat berkualiti. Bahan-bahan yang digunakan sangat premium eh. Bukan yang timbang kilo ke apa, tidak. Korang tahulah betapa bagus ya. Dah try, barulah korang tahu. Okay. Intan dah mual-mual. Mana ada? Tak ada. Belum lagi. Belum. Ada ni ke? Ada. Sekejap eh. Apa? Nak tanya soalan lah. Kira ada plan bila ada. Dia jadi reporter pula kat sini. Ada plan untuk ni ke? Relax. Saya dan suami. Masih CLCL? Masih CLCL. Masih relax. Mana relax dan CLCL? Masih CLCL, masih relax. Apa beza satu dan dua? Nombor dua tu dapat combo. Dapat apa? Tak live juga. Oh. Jangan, nanti bagi banyak mengarut. Satu je dah cukup. Orang dah tak tahan dengan kita lah. Satu pun orang menangis. Tujuk lah nombor dua tu. Legendi apa tu? Untuk besarkan butu, ada tak apa tu? Butu tu apa? Butu? Tak tahu. Apa tu? Aku tak pernah dengar. Butu aku tak pernah lah. Dengar. Nak cermin? Tak faham apa. Cermin. Ada je. Saya tak boleh duduk diam. Ni ni shading. Apa? Shading lah. Kejap aku. Ni ingat bedak. Belak no bedak kalau tu. Dan beli thank you makcik. Thank you. Okay, makcik. Body yogurt tu untuk apa? Okay, yalah, first. Cakap kotor. Siapa yang kau biar kotor-kotor tu? Uish.
Siapa yang kau pakai kotor tu? Tak, cara pakai body yogurt. Lepas tu body yogurt tu apa? Okay. Okay. Go. Body yogurt adalah untuk melembutkan kulit. Dan juga dia boleh instant whitening. Betul. Dia akan tambah lagi. Enhance lagi. Korang dah pakai... Okay. Sabun ni. Sabun Oli Candy ni dia untuk memutihkan. Untuk badan dan juga muka tau. So, bila korang pakai sabun, korang kena balancekan pula dengan body yogurt. Supaya ia je lebih efektif. Dia akan lebih efektif, guys. Okay. So caranya boleh pakai di muka dan juga boleh pakai di badan. Sapu dekat bahagian-bahagian yang korang rasa korang nak putihkan, nak cerahkan. Dan yang mana tempat-tempat kering, which is dekat siku, dekat lutut. Itu adalah tempat-tempat yang paling sensitif lah. Yang senang gelap, yang senang kering dan sebagainya. So, apa ni? Aku block lah. Yang gila ada, ni. Ada ke? Gila. Kenapa? Gila. Cakap lucah-lucah. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Ni mesti kecil-kecil entah, mak dia bagi makan Whiskas. Whiskas tu makanan kucing? Ha, kecil-kecil mak dia bagi tu. Kucing baik. Okey lah. Okey, dia bagi makanan dedak kot. Bagi makan dedak. Kecil-kecil. Tu dah besar. Dedak tu apa, babe? Dedak tu yang aku pun tak tahu. Sekejap. Entah, whatever lah. Okay, korang nampak tak siku I begitu licinnya siku sebab hari-hari sapu body yogurt. Sapu je, guys. Jangan bagi lutut korang. Lutut. Ini siku, bukan lutut. Aku pun dah jadi macam makan dedak dah. Bang. Dedak? Makanan ayam? Makanan ayam, betul. Okay, dia kecil-kecil makan dedak sebab tu dah besar jadi tu. Okay, tumit. Yes. Tumit rekah boleh. Guys, memang dia akan lembut kan? Dia akan lembut kesasangan. I sapu siku, lepas tu aku cakap lutut. Korang tengok I punya siku. Tak payah basuh. Ni macam lotion. Nampak? Malu ya. Muka cantik, siku hitam. Jangan. Dah tua nanti siku kedut tak, kak? Soalan kau ni macam soalan darjah satu tau. Anak buah aku tanya. Mestilah kedut. Dah tua. Mestilah kedut. Ada ke orang tua makin kulit tegang? Kalau tak nak kedut, sapu je lah body yogurt ke apa. Okay. Ini ya. Macam ni. Nampak licin tak? Nampak tak? Aku elok je siku hitam, janji poket penuh. Kalau I tak nak. Poket you penuh ke? You punya ni penuh ke? Tapi kalau siku you hitam, okay, bye. Ni. Mak. Acang tak ada kat depan? Tak ada. Kesian dia, mesti dia bosan. Bau dia okey ke? Oh, bukan okey. Bau memang dia fresh. Wangi terlampau wangi. Bau avocado yang... Bau macam natural yang fresh. Yes. Bestnya. Poket penuh apa ni? Tiba-tiba poket penuh ni. Kalau korang nak poket penuh, mudah je. Jual lah. Boleh jadi affiliate juga kan? Okay? Boleh. Daripada sembang bisa bimbang. Daripada sembang bisa bimbang ni. Yeah. Baiklah, penuhkan poket sama-sama. Yeah. Jadi kita akan buka juga untuk apa? Anda semua jadi agent sebab banyak sangat request. Tapi so far produk dan beli. Thank you. Thank you. Okay. Lotion ni yes. Dia mencerahkan. Memang licin. Okay. Body nice. Yogurt ni. I tak suka sangat body lotion. Tapi ini. Paling I suka. Memang dia akan nampak perubahan tu dalam masa seawal seminggu korang pakai. Kulit korang memang licin. Kulit korang akan semakin cerah. Memang licin gila. Licin-licin. Kejap. I lupa nak letak dekat I punya lengan yang mengelupas ni. Sebab I pakai sabun kat situ. Sebab apa? Hari tu burn. Tak melekit, guys. Tak melekit langsung. Dia absorb terus. Kat mana yang kering-kering tu, korang sapu je tau. Sapu je banyak-banyak. Sapu tempat yang hitam boleh cerah ke? Yes, boleh cerah.
Body yogurt ni boleh tahan berapa lama penggunaan? I boleh, okay. I pakai banyak gila, boleh tahan 2 bulan. Mm-mm. Sebab tekstur dia thick gila. Lepas tu banyak. Yogurt tu boleh sapu kat muka ke? Macam boleh. Boleh juga. Macam tak habis-habis kan? Boleh. Boleh sapu di muka ya. Okay, I punya tip senang je. Siapa yang nak muka glowing, korang boleh jadikan body yogurt ni as a sleeping mask. Sleeping mask tu macam mana? Sebelum tidur, pakai je banyak-banyak. Tepek banyak kat muka. Pakai overnight. Pakai esok pagi-pagi, baru yo, cuci. Yo. Memang korang akan rasa perubahan ni. Rumah intent. Best killer. You kat mana? Licin. Apa dia, babe? Slow. Okay. Aku tu you lah. Okay, apa kat mana? Okay. So, kita pun dah nak end live kan? Dah masak dah. Tadi I masak awal. Kita orang dinner pukul 6 tadi. Aku ada sini je rumah internet. Aku share location lah. Dari dua nak harassing betul. Ya. Mungkin lelaki tu kecil-kecil mak. Dia manggil mak makan dedak. Okay. Siapa? Acarun. Oh. Okay guys. Cepat beli. Malam ni je kita ada combo punya promotion tu. Kulit sensitif boleh ke? Silakan. Jangan layak. Okay, saya love you Intan. You are my motivator for study. Take care. Intan. Semua orang tak nak you stop lagi lah. Semua tak nak I stop? Dia suka dengar you pop-pop. Siapa yang tak nak I stop? You're the best host lah. Aku rasa kau ni memang dilahirkan untuk jadi host lah. Tolong. Masalahnya aku tak boleh jadi host. Orang merepek-repek meroyan boleh? Tak, iyalah. Orang suka lah. Be real. You cakap benda betul. Masalahnya. Popet. I pun tak boleh nak argue apa kau cakap tu. Ha, geram aku. Aku I pun macam tak nak ni ke buat makeup tutorial? Oh, tak payahlah eh. Mm-mm. Oh, susah kan belajar law? Susahlah. Sorry. Sebab banyak session. Heeh. Susah we. Susah ke? Susahlah meninggi. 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 Dulu nak habiskan foundation pun sampai Dah tak apalah. Susah tu tandanya. Tandanya apa? Challenge. Okay, faham. Tanpa challenge. Oh, kau jatuh nenek. Inta boleh recommend perfume yang best-best? I suka perfume Amoch. Oh, okay. Sebab dulu I suka bau oud. I suka gila bau oud. Tapi sekarang... Oud tu for me macam keras. Dulu I suka. Sekarang dia dah, bila dah hari-hari pakai, dia jadi muak. So I kena ada campuran yang bau-bau macam oud, okay. Tapi kena ada campur bau lain. Dulu I pakai itulah dari tadi tanya tak jawab eh. Apa tu? Apa yang korang tanya yang tak jawab tu? Okay, silakan tanya lagi. Much best. Creed best. Intan, kuda sihat tak? Sihat. Alhamdulillah sihat. Makin banyak makan. Sihat. Okay. Nak tengok size. Nak tengok size masuk. Okay, sila tunjuk anakku. Tebal ya? Tebal. Boleh tahan. Okay, belah dan, dua. Dan dia punya packaging memang cute gila. Cute macam ni. Masuk balik. Awak ni kedekut eh. Suruh masukkan balik eh. Satu je ke? Dah habis. Oh, I dengan lelaki I dua-dua. Duduk sental. So simple je packaging dia. Putri, kenapa putih jari dekat rumah? Intense sebab kita orang nak live bersama lah. Yelah. Aduh. Takkanlah. Lepas ni reti lah I balik. Ya Allah, sebab kita nak live sama-sama. Takkan kita nak pergi live dekat kedai makan. Bising lah pula. Aduh. Nanti kan korang marah bising. Aduh. Habis tu takkan nak belah badan. Aduh. Separuh kat rumah, separuh kat rumah I.
Aduh. Kan kita live sama-sama. Ya Allah, aku apa, jangan marah, jangan marah. Berapa ramai orang kena marah ke kita hari ni? Allah ke baso. Tak boleh sebut. Jangan sebut. Sofia, Cik Sofia, Cik Sofia. Siapa lagi yang kawan dengan si Putri? Siapa je lagi yang kawan dengan si Putri Zarif? Fake gila. Tapi dia pakai fake account. Biar pakai fake account. Relax. Jangan mawar. CL. Jangan marah. Apa tadi? Aduh, tengok. Layan lagi orang makan dedak. Tak payah layan. I tak layan lah. I baca Intan pakai a mask kroko. Taklah, mana ada. Tak. Fake account tu busy. Oh, tu lah pasal. Tak apa. I love you too. Ya, yeah, kita pakai baju hijau. Kita menunjukkan PZPS. Dia nak pakai baju hijau lah. Tunjuk produk Intan, takut buat kuning hilang. Okay. Terima kasih Rimai. Mana ni? Kepo sangat dua ekor ni. Sampai hilang baik kuning weh. Intan dah macam kakak pula. So cute memang. Dia macam makcik babe. Dia memang macam makcik. Tapi yang cute lah. Relax lah korang. Orang nak kurus lah bro. Dulu intern degree kos apa? Sekarang I masih degree. Masih degree yang tak habis-habis daripada dulu tu. Itulah I. Kalau korang nak tahu, bukannya rajin sangat pun, pemalas. Belum announce. Sebab kita nak tunggu barang ready stock, baru I announce. Okay? You buat contest apa? I buat contest iPhone 15. Nak. Tak boleh lah. Biarlah. You tak boleh. You terkecuali. Kenapa? Tak boleh. Apa salah I? Tak boleh. Apa salah aku? You tak layak. You tidak layak. Kena capital letter baru kot jawab. Kenapa masih jawab apa ni? Allah, laju. Laju sangat korang ni, powerful. Comment laju. Tak boleh. Cantik dulu, thank you. Masya Milan ke belakang tu, boleh lah. Masya Milan? Kenapa? Ramai orang cakap I. Oh, ya ke? Cuba nyanyi sikit. Tak boleh lah. Lagu Britney lah. Nyanyi macam dia, tak boleh lah. Loneliness. Aib tu, Putri. Tukar master. Eczema boleh. Boleh. Intan cakap pasal perfume tadi. Apa lagi ya? Much. Lagi I suka. Intan minat Nilofa tak? Of course. Adore. Hi. Tak. Kan kamera ngadap sini. Tak. Rambut aku sangat tengok dia. Tak. Okey dah. Cang. Mana? Oh, dalam komen merancak eh. Dalam komen dia kutuk-kutuk kita tadi kat komen. Okey, results seawal berapa lama? Seawal seminggu lah bagi I. I testimoni, I yang try. So, I rasa seawal seminggu. Seawal seminggu. Yang, ya Allah, dari... Nak sikit? I dah geli dengan dua Intan ni. Dia tahu nama you Intan. Orang tak tahu nama air Intan. Okay, body yogurt ni boleh pakai dekat muka. Dia boleh jadi as a moisturizer. Malas nak cakap banyak dan beli. Thank you so much. You are the best. Yang tu yang bagus. Tak cakap banyak, beli je. Dengar, beli. Yes. Sayang, you bagi dia jajan ke yang? Ingatkan lelaki aku bagi jajan. Guys, kita tak boleh sebut nama benda tu. Sophia tu. Kat Sophia ada jual ke? Sophia ada? Ada. Ada jual. Korang boleh beli dekat beg kuning ni. Kan I tengah jual beg kuning. I tak boleh nak sebut benda lah tu. Tu tak boleh mention. Jangan mention guys. Korang nak beli. Bagus lah. Apa tu? Ni? Shading. Shading tu dia apa? Dia ni kan. Tapi ni lagi bagus. Tapi ni dia cream lah. Tapi aku suka Tom Ford lah.
ni, I pun pakai Tom Ford. Tapi I try ni, dia lagi lama tahan shading dia. Okay, dah done. Dah order dan payment. Thank you. Thank you, Nigel. Sayang sikit ya. Apa ke sis? Stop, sedap je. Sekejap. Tak minat puteri ni. Kita pun tak minat awak. Kita pun tak kenal awak. Tiba. Tiba pula tak minat kita. Macam mana kita minat awak? Ini perisa apa weh? Rasa dia macam pelik. Oh, rasa cheese. Siapa beli? Tak tahu. Tapi kita suka Intan. Sorry, I tak suka orang toxic. So kalau you suka I, kalau you toxic pun I tak suka you. Jangan toxic. I suka orang yang tak toxic je dalam hidup I. Itulah sebenarnya dalam kehidupan ni kan. Apa? Orang tak tahu life sebenar macam mana. Orang tengok dekat media sosial. So, whatever it is, cakaplah macam-macam mana pun. Yang penting, kita dapat pahala percuma. So, duduk rumah, goyang kaki, tengok Netflix pun tiba-tiba dapat pahala. Kan? Sebab kalau orang mengata kita, orang mengutuk kita, orang tak suka kat kita. Yang penting, kita jangan buat orang, biar orang buat kita. Toxic tu sebelahnya, bukan toxic dek. Toxic. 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 Aku pun jadi bengong dah. Toxic, bukan toxic. Abaya selalu beli kat mana? Alamak, abaya I selalu beli kat mana? Abaya I ke puteri? You selalu beli abaya you kat mana? I selalu dapat free sebab dia orang bagi. Alhamdulillah rezeki. Abaya the best fustan. Fustan. Ya, fustan cantik. Fustan tapi labu sangatlah. Kau boleh custom. Tak. Size macam 52 lah. My size so just nice. Puteri umur berapa? Maaf tanya. Tak apa. Tak salah tanya. Boleh tanya. Nak tengok body yogurt tu macam mana? Oh, boleh. Jom kita tunjuk. Sebab you tengah makan, so I tunjukkan eh. Okay. Tinggi Intan dengan Puteri. Intan lagi tinggi pada I. I lagi pendek pada you. Yo. Yo. You lagi tinggi pada I. Okay, so dia punya tekstur dia begini. Minta kereta apa yang best? Velfire. Paling best. So, yeah. Tekstur dia pun tebal. Likat. Dan payment sabun. Thank you, Lina. Thank you, sayangku. Thank you so much. Intan tinggi berapa? Setinggi langit ketujuh. Jam akak tu cantik. Terima kasih. Jam kita ada tu ini jam ni. Jam I sama. Tapi dekat dalam bilik mana nak pakai. Apa tips rambut lebat Puteri? Puteri pakai ni apa? More is more. More is More by Mare. Marian. Yeah. Marian Counter. So, tapi I tak pernah try lagi you punya deco. So, memandangkan semua orang macam tertunggu-tunggu you punya deco tu. You nak try? Of course. Nanti I bagi. Nak free je eh. Okay. Sejuk tak pakai tu? Tak, dia... Terjumpa Intan dekat apa tu? Times Square. Gila. Oh, Times Square tu. Puteri pernah nak pernah nampak lepak dengan Nora Danish. Of course. Dah pukul berapa? Oh, 11 dah. Nak tuci apa? Oh, nak dekat 11 dah. Kenapa dia orang tak suka put? Siapa nak kaya? Siapa tak suka ai? Ramai je suka. Perasan. Siapa yang tak suka? Itulah. Tiba. Oh, kena dah pula keropok ni. Tiba-tiba lembut je siput ni cakap. Lah pula. Ya, kau ni kenapa ni mesti dah sakit otak. Aku jatuh.
Tadi cakap kasar ke sis? Lembut salah, kasar salah. Ada segi perut lah. Mati je lah bagus. Aduh. Aku ya. Penatlah hidup. Penatlah hidup. Sekejap Oi, tuan rumah tu kata, faham-faham lah puteri. Bukan. Kita orang tanya pukul berapa sebab tengah menunggu orang. Menunggu orang datang. Hello. Guys, to be honest, sebenarnya I selalu Put datang. Put ni di mana-mana pun ada. I selalu datang rumah Put. Put datang atau rumah I. Kita orang selalu macam tu sebab rumah kita orang dekat. Okay? Kita orang bukannya macam mungkin awak lah tadi makcik tu. Mungkin tadi mungkin dia pergi rumah jiran dia selalu. Jiran dia halau balik. Dia tak tahu kita punya lifestyle macam mana. So I jawab lah. Kita macam tu. Sebab rumah kita dekat-dekat. Rumah kita dekat ya. So kadang I pergi rumah puteri. Puteri atau mak I. Macam tu, faham? Nak, nak reply WhatsApp. Nak. Nak rambut tu. Dengan rambut tu. Ingat kan guys? 1 minit. Sekejap. Sekejap. Nak reply WhatsApp. Sekejap. Dengan rambut tu. Ingat kan guys? 1 minit. Sekejap. Tolonglah. Jangan nak masuk-masuk datang. Masuk-masuk live I. Trying to lagakan batu api. Benda-benda toxic sebab so sorry to say, memang tak menjadi. Tak payah. Jangan-jangan, tak payah. Tak payah nak try hard. Sebab memang takkan menjadi pun, okay? So please, I tahu korang tak ada kerja. I tahu korang mungkin tak ada benda nak buat. Tapi tak payahlah masuk live I. Sahaja nak jadi macam-macam kepo pula. Tak payah, okay? Jangan melaga-lagakan. Jangan batu-batu api. Tak baik guys, tak baik. Fokus dekat hidup you guys. Okay? Betul. I memang avoid toxic and whatever that you guys cakap apa-apa pun. Okay? Dan nak backup apa-apa pun. Saya terima seadanya. Tiba aku promote sebab kapu. Manusia bukannya sempurna. Okay? Dan apa-apa yang korang cakap yang mendatangkan fitnah terhadap saya, saya tidak akan maafkan. Tetapi kita jumpa nanti di akhirat. Yes. Relax. Yes. Okay lah, feel tu kak. Oh, itu pun nak. Banyaknya fake account malam ni. Off lah filter tu. Kak, oh, ia pun nak cengkung. Tak payah baca. Ia pun nak cengkung. Alah, biarlah, babe. Biar apa je. Apa salahnya? Biar je. Kita gelak je lah. Kita tak serius pun. Relax sudah. Betul. Jumpa kat Padang Mahsyar tu lah. Sebab apa? Sama dosa orang memfitnah ni adalah lebih besar daripada membunuh. Kenapa? Kenapa Puteri tak pernah tanya ustaz? Kenapa orang dosa tak kalau kita tak maafkan manusia? Sebab setiap hari kan kita kena maafkan manusia, maafkan orang setiap kali sebelum tidur. So tiba-tiba Puteri terfikir pula bila orang buat jahat dekat Puteri, which is yeah, of course I tak nak share kan. So berdosa tak? Kita tak maafkan orang. So jawapannya, kalau kita apa? Jawapannya kalau kita fitnah ni, kenapa dia lebih besar daripada membunuh? Yes. Tak apa untuk tidak dimaafkan. Gitu. Sebab udah susah sangat untuk memaafkan dia. Tunjuk produk Puteri. Betul. Ya Allah, nanti hilang. Memang mulut air yang canggung. Puteri boleh mingle. Kak Puan jumpa dekat go-kart. Macam main dengan anak-anak je. Cantik. Bestnya. Jealous lah. Syambut. Cik
Cuci rambut, cuci rambut. Kalau beli bekas dapat, I don't. Semua moga murah rezeki. Untuk puji, terima kasih. Terima kasih. Tip kurus, ya 10 kali dah beritahu. Nanti ni, tengoklah besar kecil muka. Moga murah rezeki, terima kasih. Biasanya ada orang datang cuci rambut. Intan makan jajan apa. Suka tengok Puji dengan kawannya dulu. Teruskan. Tunjuklah cuci rambut kapur. Tu jangan. Aib tu aib. Kenapa aib cuci rambut? Biarlahnya kita home-home. Eh, I nak juga. Boleh, ada lagi slot tak? Like malam ni tak ada slot. Not tonight, not tonight. I mean like in dia future. Dia nak slot juga datang. Datang rumahnya, ni pun malas juga. I pun malas lah. Sebab dekat-dekat. Bukan pun malas. Masa. Kekangan masa. Tahu. Oh. Oh, hai. Okay, guys. Okay, I think. Okay, sebenarnya kita relax-relax. Kita relax-relax CHL. Nanti kita live lagi. Love you, be happy. Love you too. Nanti kita suruh Putri buat promo. Lepas ni. Kita pujuk-pujuk dia buat promo. Baru masuk live, tolong ulang tip kurus. Pus. Cepat. Cukup. Kurus. Tip kurus. Dia baru masuk, kesian dia. Bagi tahu Intan. Mesti esok keluar lah tu. Esok keluar lah tu ada orang record kot. Tak, tip kurus. Tips kurus dia, apa tadi ya? I bagi tips dia. Apa tadi? Lupa. Tak, tapi kelakar lah. Banyak sangat tips aku ni. Baik, tapi kelakarlah kau punya tip kurus tu. Berkawan dengan orang toksik. Okey. Cepatlah dia ni. Kelakarlah. Kawan-kawan saya semua toksik. Hey. Semua gila. Okey. Okey, guys. Tips kurus dia kena ikut tips. Penat jadi artis. Semua benda tak kena. Brand apa yang best. Kenapa Putri bla-bla cantik? Yang penting cantik. Nanti kan aku baca kan kata. Dah cukup. Kata yang baca yang. Dia tolak. Dia marah. Besar juga dia kan? Dia lagi besar pada Griyo kan? Dia lagi tua pada Griyo. Yang apa ni yang muka macam avatar tu kan? Muka macam avatar. Comel. Dia punya dia punya mata dengan mata jauh. Eyeliner. Okay guys, thank you so much for your support. Okay. Thank you guys. Okay, apa-apa yang live tadi tu yang kita cakap-cakap tu masuk kanan keluar kiri eh. Jangan nak simpan-simpan je. Terasa so, tak. So, apa yang salah tu adalah daripada kami. Kita chill-chill je. Kita relax-relax. Jangan ambil hati sangat. Awak. Cantik inside out. Terima kasih. Okay. Yang mana positif-positif tu, ya Allah, alhamdulillah, terima kasih. Semoga korang semua dimurahkan rezeki, okey. Dan yang mana toksik-toksik tu, akan dapatlah balasan dia. Begitulah. Okey. Okey. Bye, guys. Bye. Mama. Bye.